Platform bagi membangkit industri keusahawanan sejajar dengan dasar keusahawanan negara 2030 yang diumumkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Itu matlamat Kementerian Pembangunan Usahawan dalam penganjuran Minggu Usahawan Nasional 2019 buat julung kali yang bertemakan Usahawan Wira Ekonomi. Bagi mempromosi program-program pembangunan keusahawanan bagi mencapai hasrat dalam dasar keusahawanan negara menjadikan Malaysia negara usahawan menjelang 2030. Jadi hari ini kita bercakap perkara yang basic sampailah ke perkara yang paling besar, dan kita datangkan ikon-ikon, kita datangkan tokoh-tokoh keusahawanan ya, untuk berkongsi pengalaman dengan orang yang bukan usahawan, orang baru dan juga orang lama, supaya masing-masing dapat menanamkan budaya keusahawanan dalam diri dan mencuba dalam bidang ini dan tidak bergantung kepada usaha-usaha atau bekerja dengan orang lain. Ini antara isi utama dasar kita, iaitu membudayakan keusahawanan dan menjadikan program keusahawanan sebagai sumber pendapatan dan ekonomi negara kita. Bertempat di MAIB Serdang, program itu bermula pada jam 9 pagi hingga 5 petang, berlangsung selama 4 hari sehingga 1 September. Antara pengisian program ialah pameran dan padanan perniagaan oleh kementerian dan agensi terlibat dalam membantu usahawan. 14 pavilion di bawah program Satu Daerah Satu Industri yang menjual produk tempatan dengan 5 kluster utama, iaitu makanan dan minuman, inovasi dan inap desa. Tidak terkecuali konvensyen usahawan wanita dalam mengiktiraf peranan wanita ke arah pembangunan usahawan. Pagi membina nilai tambah keusahawanan, Institut Keusahawanan Negara, IKSEN, turut menganjurkan bengkel bersama beberapa ikon usahawan negara. Dan hari ini kita bawa Najib Asadok untuk menceritakan tentang internet marketing, macam mana nak buat jualan online. Kita juga bawakan usahawan-usahawan yang telah berjaya dan mereka menceritakan macam mana mereka buat pemasaran, macam mana mereka menjual produk. Sebab kami rasa antara ilmu yang paling diperlukan oleh usahawan adalah ilmu pemasaran. How to make that sale. Sebab semua orang boleh buat produk, tapi tak semua orang tahu macam mana nak jual, macam mana nak lariskan produk tu. Jadi bagi kami di InScan, kami pentingkan perkara-perkara yang boleh menaikkan jualan untuk usahawan. Majlis pelancarannya disempurnakan Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof pada petang Khamis. MUN 2019 menjangkakan perjalanan pendapatan sebanyak RM20 juta sepanjang program. Lebih 50,000 pengunjung serta 3,000 usahawan dijangka mengambil bahagian dalam program itu.